Saya jemput Tuan Ku Poi Tiong, Kota Melaka. Terima kasih, ya. Puan Ibu Tua. Kota Melaka ingin tanya kepada Menteri Komunikasi dan Digital untuk menyatakan penjelasan mengenai Mandatory Standard on Access Pricing, MSAP, baru yang mula berkuat kuasa pada 1 Mac 2023 ini. Dan apakah kesannya terhadap sektor telekomunikasi dan para pengguna di Malaysia dari segi mutu perkhidmatan? Terima kasih. Terima kasih, Yang Mohd. Terima kasih, Puan Yang Detua. Standard mandatory mengenai harga capaian dengan izin mandatory standard on excess pricing ataupun MSEP merupakan salah satu instrumen perundangan yang dikeluarkan oleh Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia ataupun SKMM bagi mengawal selia harga capaian di peringkat borong ataupun dengan izin wholesale untuk pemberi perkhidmatan capaian. Melalui Mset baru yang mula berkuat kuasa 1 Mac 2023, harga capaian maksimum telah telah ditetapkan bagi 14 kemudahan dan perkhidmatan yang disenaraikan untuk tempoh sehingga 2025. Dengan pelaksanaan MSEP baru tersebut, pemberi perkhidmatan capaian perlu menyediakan kemudahan dan perkhidmatan yang disenaraikan dengan harga maksimum baru kepada penerima perkhidmatan capaian seperti mana yang ditetapkan oleh SKMM. Satu kertas siasatan awam mengenai MSEP telah dikeluarkan oleh SKMM pada 5 Oktober 2022 sehingga 17 Januari 2023 bagi mendapatkan cadangan dan maklum balas daripada pemain industri dan orang awam mengenai kaedah pelaksanaan MSEP yang akan dibuat. Sebanyak 16 maklum balas telah diterima daripada pemegang taruh yang berkaitan, termasuklah Selkom Digi, Telekom Malaysia Berhad dan Digital National Berhad. Dan kesemua maklum balas tersebut telah dikaji dan dipertimbangkan oleh SKMM dalam menentukan kaedah pelaksanaan MSEP. Secara umumnya, harga yang ditetapkan di dalam MSEP yang baru adalah lebih rendah berbanding dengan MSEP sebelum ini. Sebagai contoh, harga untuk perkhidmatan borong jalur lebar berkelajuan tinggi ataupun dengan izin high speed broadband uh, untuk kelajuan 100 Mbps di dalam Mset baru untuk tahun 2023 adalah RM254.64 sebulan berbanding dengan harga RM515 sebulan sebelum ini. Oleh yang demikian, ianya dapat mengurangkan kos kepada penerima perkhidmatan capaian yang terlibat dalam menyediakan perkhidmatan jalur lebar tetap kepada pengguna. Secara tak langsung, perkhidmatan yang diberi kepada pengguna di peringkat runcit ataupun retail boleh ditawarkan pada harga yang lebih rendah dan berdaya saing atau pada kelajuan yang lebih tinggi. Dari segi mutu perkhidmatan, SKMM menggunakan instrumen lain untuk membuat kawal selia. Antaranya melalui mandatory standard Actu mandatory standard quality of service ataupun MSQOS dan pelaksanaan audit berkala terhadap syarikat penyedia perkhidmatan. Sekian, terima kasih. Kau tak melaka? Baik betul. Soalan tambahan saya. Pertama sekali, saya ingin ucapkan tahniah kepada Menteri dan juga kementerian telah melaksanakan MSET yang baru ini. Sudah pasti dia akan membawa manfaat kepada akhirnya kepada pengguna, ya. Dan kerana peningkatan persaingan antara syarikat yang menyediakan perkhidmatan internet ini dan kita masih ingat pada tahun 2018 apabila pakatan harapan menjadi kerajaan mantan menteri iaitu YB Damansara dia juga melaksanakan half the price double the speed jadi hari ini kita menuju ke arah yang lagi satu ini menunjukkan satu malaysia madani ya dan saya nak tanya kepada menteri tentang Telekom malaysia telikom malaysia ya di mana apabila pengumuman MSEP ini diumumkan, kita boleh lihat uh, reaksi daripada saham ya, pasaran saham di mana uh, harga TM telah turun kerana mereka kata dengan uh, adanya penurunan daripada kos hose ini dia akan menjejaskan uh, prestasi TM ini. Jadi saya nak tanya kepada Menteri, apakah kesan? jangka masa panjang. Daripada pelaksanaan MSEP yang baru ini terhadap syarikat telekomunikasi, ya. terutama mereka yang telah melabur banyak untuk menyediakan infrastruktur, fiber tu semua. Jadi bagaimana akan menjejaskan mereka dan apakah kesan jangka masa panjang untuk kita memastikan kita dapat capai sasaran kita untuk menuju ke ke arah yang digitalized ini. Terima kasih, Puan Yang Betul Terima kasih, Yang Berhormat Kota Melaka Terima kasih, Yang Berhormat Puan Yang Betul Berhubung persoalan yang dibangkitkan tadi Khusus angka atau maklumat yang saya ada Khusus mengenai Telekom Malaysia Saya telah mengadakan siri pertemuan dengan pengurusan tertinggi Termasuk lembaga pengarah daripada Telekom Malaysia Dan memang kalau kita lihat kita buat perbandingan dari 2017 sehinggalah ke hari ini. pada tahun 2017 sebagai satu kumpulan as a group dengan izin keuntungan bersih pada tahun 2017 bagi TM adalah 730.5 juta ringgit. Pada 2018 setelah mula MSEP pada waktu itu dilaksanakan memang dari segi keuntungan mereka melihat keuntungan negatif ataupun kerugian ya sebanyak 260.5 juta ringgit tapi dengan isy they were able to bounce back setahun selepas itu dengan merekodkan keuntungan bersih pada tahun 2019 banyak 557.4 juta ringgit dan trend itu terus meningkat sehinggalah ke pada 28 Februari yang lalu di mana uh, keputu, uh, uh, pengumuman daripada pengurusan Telekom Malaysia uh, membuat pengumuman bahawa mereka telah mencatatkan keuntungan bersih 1.14 bilion bagi tahun lalu. Jadi ini menunjukkan bahawa puan yang ketua uh, bahawasanya semangat Malaysia boleh itu memang wujud dalam Telekom Malaysia walaupun diberi cabaran tapi mereka mampu bangkit semula dan saya percaya sekiranya Telekom Malaysia boleh boleh uh, mencatatkan pada pada tahun awal sedikit uh, kerugian tapi manfaatnya kepada rakyat dan realitinya mereka berjaya kembali semula dan ini bagi saya adalah satu teladan bagi kita sebagai sebuah negara juga. Jadi insya Allah saya percaya walaupun ada kesan tapi saya difahamkan setakat hari ini daripada semua penganalisa trendnya masih untuk saham TM is still a buy dengan izin. Terima kasih. Saya jemput Yang Berhormat Pasir Mas. Terima kasih Puan Yang Dipertua. Saya mengambil kesempatan untuk mengucapkan takziah kepada mangsa-mangsa banjir di Johor dan saya percaya kerajaan sedang melakukan yang terbaik untuk bertindak di Johor. Insya Allah terima kasih Puan Mak Menteri atas jawapan tadi. Saya rasa cukup bangga dengan kesungguhan komitmen yang dilakukan oleh Puan Mak Menteri. Untuk memastikan MSEC ini dapat dilaksanakan dengan baik. Cuma kalau kita perhatikan bahawa di Malaysia pada hari ini, saya memetik kajian daripada satu badan, UKLA, yang dilakukan satu, -satu dua buah negara, Malaysia jauh lebih ketinggalan berbanding dengan Kemboja dan Vietnam. Kita lebih perlahan dari sudut perkhidmatan internetnya. Jadi bila bercakap tentang uh, internet ini, bilakah kerajaan dapat memutamadkan perkhidmatan 5G dapat uh, dilaksanakan meliputi lebih 50% lah Let's say di kawasan di seluruh uh, Malaysia. Dan juga uh, apabila uh, adakah kerajaan boleh memastikan bahawa pe penyedia perkhidmatan ini dapat uh, menyediakan perkhidmatan di tempat-tempat yang tidak memberikan keuntungan kepada mereka. Saya ambil contoh kawasan saya di Pasir Mas. Penduduknya sedikit. Ringkaskan dan... soalan. Dan mungkin ia tidak memberikan banyak keuntungan kepada penyedia perkhidmatan. Setakat mana kerajaan boleh melakukan paksaan? Terima kasih. Terima kasih, Yang Mohd. Terima Mas. Terima kasih, Puan Yang Pertua. Uh, walaupun soalan uh, hari ini ia, ia berkait dengan mandatory standard access pricing ataupun MSEP. Tapi saya jawab juga soalan uh, khusus berkait uh, mutu perkhidmatan internet. Dia ada dua jenis, uh, Yang Mohd. Satu sama ada internet mudah alih ataupun uh, mobile internet. Ataupun internet jalur lebar talian tetap. Fixed line broadband. Bagi MSAP yang kita sebutkan hari ini, dia lebih menjurus kepada fixed line broadband. Ataupun high speed broadband. Dan Tapi untuk makluman yang berhormat, seperti yang ada diumumkan oleh SKMM dan juga Digital National Berhad Memang dari segi capaian bagi 5G setakat ini untuk kawasan berpenduduk ataupun coverage of populated areas telah mencapai 50%. Sasaran kita menjelang hujung tahun, mampu mencapai 80% kawasan berpenduduk. Tapi tidak setakat itu, ia perlu lebih dari itu. Kerana untuk makluman semua, coverage itu hanya merujuk kepada sama ada ada menara ataupun tak ada menara di situ. Kalau dalam bangunan sebagai contoh, in-building coverage itu menjadi penanda aras kalau kita sebagai contoh puan ketua di dewan yang mulia ini kalau sebelum sebelum pembentangan bajet pembentangan belanjawan tempoh hari saya telah bertemu dengan ketua pentadbir parlimen serta rakan-rakan media di pusat media di bawah dan mereka menyatakan masalah internet di situ kawasan ini ada coverage tapi isunya access ya access point ataupun AP Maka itulah sebabnya kenapa pada insya Allah 6 dan 7 hari bulan Mac, Isnin dan selasa depan, saya alu-alukan dan saya jemput semua ahli parlimen untuk datang bawakan masalah anda di kawasan masing-masing dengan keutamaan, nyatakan lokasi, apakah masalahnya, siapakah PIC, person in charge yang boleh dihubungi oleh PIC MK, SKMM dan kita akan buka kaunter pada dua hari. Dan uh, insya Allah isu-isu yang dibakitkan oleh uh, yang berhormat-yang berhormat akan kita tangani segera ya termasuklah kawan-kawan daripada Sabah, Sarawak, ya dan juga Pasir Mas semestinya. Terima kasih. Bye.